Assalamualaikum semua. Hello, hello, hello. Ni hao. Annyeonghaseyo. Konnichiwa. Sawadee-ha. Selamat datang ke Solo Channel. Let's check it out. Hai kawan-kawan. Indahnya pagi ni. Didi nak bersenam ni. Jom pergi rumah Jojo dan Nana. Jom. Jojo. Oh, Jojo. Hai, Didi. Jom, jom, Jojo. Kita pergi bersenam. Jom, jom, Jojo. Kita pergi bersenam. Jom, jom, kita bersenam sama-sama. Mari gerakkan tangan bersama-sama. Angkat ke atas, turun ke bawah. Angkat yang kanan, angkat yang kiri. Seronoknya bersenam. Pagi Nana pula. Jom, Jojo. Nana. Oh, Nana. Hai, Didi. Hai, Jojo. Jom, jom, Nana. Kita pergi bersenam. Jom, jom, Nana. Kita pergi bersenam. Jom, jom, kita bersenam sama-sama. Mari gerakkan kaki bersama-sama. Gerak ke kanan, gerak ke kiri. Jom! Jom, jom semua, kita pergi bersenam. Jom, jom semua, kita pergi bersenam. Jom, jom kita bersenam sama-sama. Semoga sehat tubuh badan kita. Seronoknya bersenam! Hora, hore! Hai kawan-kawan. Indahnya pagi ni. Didi nak bersenam ni. Jom pergi rumah Jojo dan Nana. Jom. Jojo. Oh, Jojo. Hai, Didi.